Yesaya bab 44. Tetapi sekarang dengarlah, wahai Yakub, hambaku, wahai Israel yang telah kupilih. Beginilah firman Tuhan yang menjadikan engkau, yang membentuk engkau sejak dalam kandungan, dan yang akan menolong engkau. Jangan takut, wahai hambaku Yakub, wahai Yeshurun yang telah kupilih, kerana aku akan mencurahkan air ke atas tanah yang gersang, dan aliran air ke atas tanah yang kering. Aku akan mencurahkan rohku ke atas keturunanmu, dan berkatku atas anak cucumu. Mereka akan bercambah dan menanjak antara rumput, seperti pokok-pokok ganda rusa di tepi aliran air. Yang satu akan berkata, Aku milik Tuhan. Yang lain akan menyebut dirinya dengan nama Yakub, dan yang lain lagi akan menulis milik Tuhan dengan tangannya, serta menggelar dirinya dengan nama Israel. Beginilah firman Tuhan, Raja dan Penebus Israel, Tuhan alam semesta. Akulah yang pertama dan akulah yang terakhir. Tidak ada Allah selain aku. Siapakah seperti aku? Biarlah dia mengisytiharkan dakwaannya, menguar-uarkannya, dan memaparkannya kepadaku sejak aku menetapkan umat purbakala itu. Apa yang akan datang dan yang akan terjadi, biarlah dia menghebahkannya. Jangan gentar dan jangan takut. Bukankah sejak dahulu aku sudah mengkabarkan dan memberitahu hal itu kepadamu? Kamulah saksi-saksiku. Adakah Allah selain aku? Tidak ada batu pejal yang lain. Tidak kukenal. Sia-sia sahaja semua orang yang membentuk patung ukiran. Benda-benda kegemaran mereka itu tidak berfaedah. Para pemujanya tidak melihat dan tidak tahu apa-apa, sehingga mereka akan berasa malu. Siapakah yang membentuk susuk Tuhan atau menuang patung ukiran yang tidak berfaedah itu? Sesungguhnya semua pengikutnya akan mendapat malu. Tukang-tukangnya ialah manusia belaka. Biarlah mereka semua berkumpul lalu berdiri. Mereka akan berasa takut dan malu bersama-sama. Tukang besi mengambil sepotong logam dan membentuknya di atas bara api. Dibentuknya besi itu dengan penukul, dan dikerjakannya dengan tangannya yang kuat. Ya, dia menahan lapar sehingga kekuatannya hilang. Dia tidak minum air sehingga menjadi letih. Tukang kayu merentangkan tali pengukur, lalu menandakannya dengan kapur merah. Dibentuknya kayu itu dengan pahat dan ditandainya dengan alat pengukur. Dibuatnya susuk manusia, seperti seorang manusia yang tampan, untuk ditempatkan di dalam kuil. Ditebangnya pokok-pokok aras, atau dipilihnya pokok cemara atau pokok ok. Dipeliharanya semua itu di antara pokok hutan, atau ditanamnya pokok salam yang kemudian tumbuh oleh hujan. Kayunya menjadi kayu bakar untuk manusia. Diambilnya sebahagian untuk menghangatkan diri, bahkan dinyalakannya untuk membakar roti. Namun demikian, dikerjakannya juga kayu itu menjadi susuk Tuhan, lalu disembahnya. Dia membuatnya menjadi patung ukiran, lalu sujud kepadanya. Separuh daripada kayu itu dibakarnya dalam api. Di atas yang separuh itu, dia mengolah daging. Dipanggangnya daging, lalu makan sampai kenyang. Dia bahkan menghangatkan dirinya sambil berkata, Aku berasa hangat. Aku sudah melihat api. Kayu yang selebihnya dibuatnya jadi berhala, yaitu patung ukirannya. Lalu dia sujud menyembah dan berdoa kepadanya. Katanya, Tolonglah aku, kerana Engkaulah Tuhanku. orang seperti itu tidak mengetahui apa-apa dan tidak mengerti apa-apa. Mata mereka tertutup sehingga tidak dapat melihat, dan hati mereka tertutup sehingga tidak dapat memahami apa-apa. Tidak ada yang mempertimbangkannya dalam hati.
tidak ada pula pengetahuan atau pengertian untuk berkata, Separuh kayu itu sudah kubakar dalam api, bahkan di atas baranya sudah kubakar roti. Kupanggang daging, lalu kumakan. Masakan dari kayu selebihnya kubuat berhala kekejian? Masakan aku sujud kepada batang kayu? Orang seperti itu hanya makan abu sahaja. Dia disesatkan oleh hatinya yang tertipu, sehingga tidak dapat melepaskan diri atau berkata, Bukankah dusta yang ada di tangan kananku ini? Ingatlah hal-hal ini, wahai Yakub, kerana engkaulah hambaku, wahai Israel. Aku telah membentukmu, engkau hambaku, wahai Israel, engkau tidak akan kulupakan. Aku sudah menghilangkan segala pelanggaranmu seperti awan, dan dosa-dosamu seperti kabus. Kembalilah kepadaku, kerana aku sudah menebus engkau. Bersorak-sorailah, wahai langit, kerana Tuhan telah melakukan hal itu. Bersorak rianglah, wahai bahagian-bahagian bumi yang terbawah. Bergembiralah dengan sorak-sorai, wahai gunung-gunung, wahai hutan, dan segala pokok di dalamnya, kerana Tuhan telah menebus Yakub dan memuliakan dirinya di Israel. Beginilah firman Tuhan, penebusmu, yang membentuk engkau sejak dalam kandungan. Akulah Tuhan yang menjadikan segala sesuatu, yang secara bersendirian membentangkan langit dan yang menghamparkan bumi. Siapakah yang mendampingi aku? Akulah yang meniadakan tanda para penenung pembohong dan membuat para penenung jadi gila. Aku yang membuat orang bijak mundur ke belakang dan membuat pengetahuan mereka jadi kebodohan. Aku meneguhkan kata-kata hambaku dan melaksanakan rancangan yang diberitakan para utusanku. Aku yang berkata tentang Yerusalem, ia akan dihuni, dan tentang kota-kota Yehuda, ia akan dibangunkan kembali. Puing-puingnya akan kudirikan kembali. Akulah yang berfirman kepada jurang lautan, jadilah kering, aku akan mengeringkan sungai-sungaimu. Akulah yang berfirman tentang Kores, dialah gembalaku, dia akan melaksanakan segala kehendakku. Tentang Yerusalem, ia akan berkata, kota itu akan dibangunkan kembali, dan tentang bait suci, dasarnya akan diletakkan. Yesaya bab 45. Beginilah firman Tuhan kepada orang yang dilantiknya, kepada Kores, yang kupegang tangan kanannya untuk menakluki bangsa-bangsa di hadapannya, untuk melucuti kekuatan raja-raja, untuk membuka pintu-pintu di hadapannya, sehingga pintu-pintu gerbang tidak lagi tertutup. Aku akan memimpinmu dan meluruskan tempat yang bengkang-bengkok. Aku akan memecahkan pintu-pintu gangsa dan mematahkan palang-palang pintu besi. Aku akan mengurniakan kepadamu harta karun yang tersimpan dalam gelap dan kekayaan yang ada di tempat-tempat tersembunyi, supaya engkau tahu bahwa aku, Tuhan, yang memanggil engkau dengan namamu, ialah Allah Israel. Demi hambaku Yakub dan demi Israel, pilihanku, aku memanggil engkau dengan namamu. Aku memberi kamu gelaran, sungguh pun engkau tidak mengenal aku. Akulah Tuhan, dan tidak ada yang lain. Tidak ada Allah selain aku. Aku memperlengkapkan engkau, sungguh pun engkau tidak mengenal aku, supaya orang tahu, dari terbitnya matahari sampai terbenamnya di barat, bahwa tidak ada yang lain selain aku. Akulah Tuhan dan tidak ada yang lain. Akulah yang mewujudkan cahaya dan menciptakan gelap. Akulah yang mendatangkan kesejahteraan dan menciptakan malapetaka. Aku, Tuhan, membuat segala hal ini. Wahai langit, titiskanlah perbenaran dari atas,
dan biarlah awan mencurahkannya. Biarlah bumi membukakan diri dan membuahkan penyelamatan. Biarlah perbenaran turut tumbuh bersama. Aku, Tuhan, telah menciptakan hal itu. Malangnya orang yang berbantah dengan penciptanya. Dia hanyalah sekeping tembikar antara tembikar di tanah. Masakan tanah liat berkata kepada pembentuknya, "Apakah yang kau buat?" Masakan hasil karyamu berkata, "Dia tidak punya tangan." Malangnya orang yang berkata kepada ayahnya, "Apakah yang kau peranakan?" Atau kepada ibunya, "Apakah yang kau lahirkan?" Beginilah firman Tuhan yang Maha Suci, Pembentuk orang Israel. Adakah kamu hendak bertanya kepadaku tentang hal-hal yang akan terjadi dengan anak-anakku, atau memberikan perintah kepadaku sehubungan dengan pekerjaan tanganku? Akulah yang menjadikan bumi dan menciptakan manusia di atasnya. Tanganku sendirilah yang membentangkan langit, dan aku memberikan perintah kepada seluruh cakrawala angkasanya. Akulah yang membangkitkan Kores dalam perbenaran, dan aku akan meluruskan segala jalannya. Dia akan membangunkan kotaku kembali dan melepaskan umatku yang dibuang, tanpa bayaran dan tanpa rasuah. Demikianlah firman Tuhan alam semesta. Beginilah firman Tuhan: hasil jerih lelah Mesir dan keuntungan niaga Kush serta orang Seba yang berperawakan tinggi akan beralih kepadamu dan menjadi milikmu. Mereka akan berjalan di belakangmu dan datang kepadamu dengan dirantai. Mereka akan sujud memberi hormat kepadamu dan memohon kepadamu dengan berkata, "Sesungguhnya Allah menyertaimu, tidak ada yang lain, tidak ada Tuhan yang lain." Sesungguhnya Engkau ialah Allah yang menyembunyikan diri, wahai Allah Israel, penyelamat. Mereka semua akan malu, bahkan mendapat aib. Tukang-tukang berhala akan berjalan bersama-sama dalam keaiban. Tetapi Israel akan diselamatkan Tuhan dengan penyelamatan yang kekal. Kamu tidak akan malu dan tidak akan mendapat aib sampai selama-lamanya. Beginilah firman Tuhan yang menciptakan langit. Dialah Allah yang membentuk bumi dan menjadikannya. Dialah yang mengukuhkannya. Dia menciptakannya bukan supaya kosong, melainkan membentuknya supaya dihuni. Akulah Tuhan dan tidak ada yang lain. Tidak pernah aku berfirman dengan sembunyi-sembunyi di suatu tempat di alam gelap. Tidak pernah aku berfirman kepada keturunan Yakub, "Carilah hadiratku dengan sia-sia." Aku, Tuhan, selalu mengatakan kebenaran, selalu memberitahukan apa yang betul. Berkumpullah dan datanglah, kemarilah bersama-sama, wahai kamu yang terselamat di antara bangsa. Tidak berpengetahuan orang yang mengarak patung ukiran daripada kayu, yang berdoa kepada Tuhan yang tidak dapat menyelamatkan. Beritahulah dan kemukakanlah alasanmu. Ya, biarlah mereka berunding bersama-sama. Siapakah yang mengkabarkan hal ini sejak zaman dahulu, yang memberitahukannya sejak dahulu? Bukankah aku, Tuhan? Tidak ada Tuhan lain selain aku, Allah yang benar dan penyelamat. Tidak ada yang lain selain aku. Berpalinglah kepadaku, dan biarlah kamu diselamatkan, wahai segala hujung bumi, kerana akulah Allah dan tidak ada yang lain. Aku sudah bersumpah demi diriku, firman yang benar telah kusampaikan sendiri dan tidak akan ditarik kembali. Sesungguhnya setiap lutut akan bertelut kepadaku, dan setiap lidah akan bersumpah setia. Tentang aku orang akan berkata, hanya dalam Tuhan ada perbenaran dan kekuatan. Semua orang yang marah kepadanya
akan datang menghampiri dia dan mendapat malu. Dalam Tuhan, semua keturunan Israel akan dinyatakan benar dan akan bermegah. Yesaya bab 46. Dewa Bel bertelut dan Dewa Nebo tunduk membongkok. Patung-patung berhalanya dimuatkan di atas binatang dan ternak. Apa yang dahulu kamu arak, sekarang dimuatkan sebagai beban pada binatang-binatang yang lelah. Mereka tunduk dan bertelut bersama-sama. Mereka tidak dapat menyelamatkan beban itu, malah mereka sendiri harus pergi ke tempat penawanan. Dengarlah aku, wahai keturunan kaum Yakub, wahai semua saki-baki umat daripada keturunan kaum Israel, yang kudukung sejak dalam kandungan, yang kujunjung sejak dalam rahim. Sampai masa tuamu, aku tetap dia, dan sampai masa rambutmu beruban, aku akan menanggung kamu. Aku telah menjadikan kamu, dan aku akan terus mendukung kamu. Aku akan menanggung dan menyelamatkan kamu. Dengan siapakah kamu hendak menyamakan aku, menyejajarkan atau mengibaratkan aku, sehingga kami sama? Orang memboroskan emas daripada pundi-pundinya, dan menimbang perak dengan neraca. Mereka mengupah tukang emas untuk membuatnya jadi Tuhan, lalu mereka sujud kepadanya, bahkan menyembahnya. Mereka mendukungnya di atas bahu, menanggungnya, lalu meletakkannya pada tempatnya. Di situ ia berdiri, tidak dapat berpindah dari tempatnya. Sekalipun orang berseru kepadanya, ia tidak menjawab. Dia tidak dapat menyelamatkan orang itu daripada kesesakannya. Ingatlah hal ini dan bersikap beranilah. Pertimbangkanlah dalam hati, wahai orang derhaka. Ingatlah hal-hal yang dahulu, sejak purbakala. Akulah Allah dan tidak ada yang lain. Akulah Allah dan tidak ada yang seperti aku. Akulah yang memberitahukan akhir sesuatu sejak awalnya, dan hal-hal yang belum terjadi sejak zaman dahulu. Firmanku, rancanganku akan terlaksana. Aku akan melakukan segala kehendakku. Kupanggil seekor burung pemangsa dari sebelah timur, pelaksana rancanganku dari negeri yang jauh. Ya, aku sudah berfirman, dan aku akan mewujudkannya. Aku sudah menetapkan, dan aku akan melaksanakannya. Dengarlah aku, wahai kamu yang keras hati, wahai kamu yang jauh daripada perbenaran. Aku akan mendekatkan perbenaranku, itu tidak akan jauh lagi. Penyelamatan daripada aku tidak akan bertangguh lagi. Aku akan memurniakan penyelamatan di Sion, dan kemuliaanku kepada Israel. Yesaya bab 47. Turunlah dan duduklah dalam debu, wahai anak dara, putri Babel. Duduklah di tanah tanpa takhta, wahai putri Kasdim, kerana engkau tidak akan lagi disebut lembut dan manja. Ambillah batu kisaran dan gilinglah tepung. Singkapkanlah kain kerudungmu, angkatlah sarungmu, singkapkanlah betismu, seberangilah sungai-sungai. Auratmu akan tersingkap, ya, celamu akan terlihat. Aku akan melakukan pembalasan dan tidak akan menyayangi seorang pun. Nama penebus kami ialah Tuhan alam semesta, yang maha suci, Allah Israel. Duduklah membisu dan masuklah ke dalam gelap, wahai putri Kasdim, kerana engkau tidak akan lagi disebut permaisuri kepada kerajaan-kerajaan. Aku telah murka kepada umatku, sehingga aku menajiskan harta pusakaku dan menyerahkannya ke dalam tanganmu. Tetapi engkau tidak menaruh belas kasihan kepada mereka, sehingga pada orang tua pun kau tanggungkan kukmu yang sangat berat. Engkau berkata, untuk selama-lamanya aku akan menjadi permaisuri.
sehingga engkau tidak memperhatikan hal-hal ini dan tidak mengingat kesudahannya. Sekarang dengarlah ini, wahai engkau yang gemar bersenang-senang, yang duduk-duduk dengan aman, yang berkata dalam hati, aku dan tidak ada yang lain. Aku tidak akan pernah hidup menjanda dan tidak akan pernah tahu bagaimana rasanya kehilangan anak. Akan tetapi, kedua-dua hal itu akan menimpamu dalam sekejap, dalam satu hari, yaitu kehilangan anak dan menjadi balu. Kedua-dua hal itu akan sepenuhnya menimpamu, sekalipun banyak sihirmu dan sangat kuat manteramu. Engkau berasa aman dalam kejahatanmu, katamu, tidak ada yang melihat aku. Kebijaksanaanmu dan pengetahuanmu, itulah yang menyesatkan engkau, sehingga engkau berkata dalam hatimu, aku dan tidak ada yang lain. Malapetaka akan menimpamu, engkau tidak tahu bagaimana menangkalnya dengan jampimu. Bencana akan melandamu tanpa sanggup kau tolak dengan membayar tebusan. Kebinasaan akan menimpamu dengan tiba-tiba tanpa kau ketahui. Cobalah bertahan dengan manteramu dan dengan sihirmu yang banyak itu, yang telah kau sibukkan sejak masa kecilmu. Siapa tahu engkau boleh mendapat faedah, siapa tahu engkau dapat menimbulkan kegentaran. Engkau melelahkan diri dengan banyak nasihat. Biarlah ahli-ahli nujum, para penilik bintang yang meramal tiap-tiap bulan, tampil dan menyelamatkan engkau daripada hal-hal yang akan menimpamu. Sesungguhnya mereka seperti tunggul jerami, api akan membakar mereka. Mereka tidak dapat melepaskan diri daripada kuasa nyala api. Api itu bukan bara untuk menghangatkan diri, bukan api untuk berdiam. Demikianlah jadinya bagimu orang yang telah kau sibukkan itu, yang berniaga dengan engkau sejak masa kecilmu. Mereka tersesat di jalan masing-masing, tidak ada yang dapat menyelamatkan engkau. Yesaya bab 48. Dengarlah hal ini, wahai keturunan kaum Yakub, yang disebut dengan nama Israel, dan yang datang daripada garis keturunan Yehuda, yang bersumpah demi nama Tuhan, dan yang menyebut nama Allah Israel, tetapi tidak dalam kesungguhan dan tidak dalam ketulusan hati. Kerana mereka menyebut diri penduduk kota suci, dan bersandar kepada Allah Israel, yang bernama Tuhan alam semesta. Hal-hal yang dahulu telah kuberitahu sejak dahulu. Semua itu telah kusampaikan sendiri dan kukabarkan. Dengan tiba-tiba aku bertindak, dan semua itu pun terjadi. Aku tahu bahwa engkau degil, tengkukmu berurat besi, dan dahimu daripada tembaga. Itulah sebabnya aku memberitahukanmu sejak dahulu. Sebelum hal itu terjadi, aku mengkabarkannya kepadamu, supaya engkau tidak berkata, berhalaku yang melakukannya, patung ukiranku dan patung tuanganku yang memerintahkannya. Engkau telah mendengarnya, perhatikanlah semua itu. Tidakkah kamu mahu mengakuinya? Mulai sekarang aku akan mengkabarkan kepadamu hal-hal yang baru, yaitu hal-hal tersembunyi yang belum kau ketahui. Baru sekarang hal-hal itu diciptakan, bukan sejak dahulu, sebelum hari ini engkau tidak pernah mendengarnya, supaya engkau tidak berkata, ya, aku sudah mengetahuinya. Sesungguhnya engkau belum pernah mendengarnya dan belum pernah mengetahuinya. Bahkan sejak dahulu telingamu belum terbuka, kerana aku tahu bahwa kelakuanmu sangat khianat, dan orang menyebut kamu derhaka sejak dalam kandungan. Demi namaku, aku menangguhkan murkaku, dan demi kemasyuranku, aku menahannya daripadamu, supaya engkau tidak kulenyapkan. Sesungguhnya,
Aku sudah memurnikan engkau, tetapi bukan seperti perak. Aku sudah menguji engkau dalam dapur api kesusahan. Demi diriku, ya, demi diriku, aku melakukannya. Kerana bagaimana mungkin kubiarkan namaku dinista? Aku tidak akan menyerahkan kemuliaanku kepada yang lain. Dengarlah aku, wahai Yakub, wahai Israel yang telah kupanggil. Aku tetap Dia. Akulah yang awal, akulah juga yang akhir. Tanganku juga yang meletakkan dasar bumi, dan tangan kananku yang membentangkan langit. Apabila aku memanggil mereka, mereka tampil bersama-sama. Berhimpunlah kamu semua dan dengarlah. Siapakah antara berhala yang telah memberitahukan hal-hal ini? Dia yang dikasihi Tuhan akan melaksanakan kehendaknya terhadap Babel. Tangannya akan melawan orang Kasdim. Aku telah berfirman, ya, aku telah memanggil dia. Aku telah mendatangkan dia, dan dia akan berhasil menjalankan tugasnya. Datanglah dekat kepadaku, dengarlah hal ini. Sejak mula-mula lagi, aku tidak berfirman dengan sembunyi-sembunyi. Sejak waktu hal itu terjadi, aku ada di sana. Sekarang Tuhan Allah telah mengutus aku dengan roh-Nya. Beginilah firman Tuhan, penebusmu yang maha suci, Allah Israel. Akulah Tuhan, Allahmu, yang mengajar engkau tentang apa yang berfaedah, yang membimbing engkau di jalan yang patut kau tempuh. Kalaulah engkau memperhatikan perintah-perintahku, maka kedamaianmu sudah seperti sungai, dan perbenaranmu seperti gelombang di lautan. Keturunanmu sudah seperti pasir, dan anak cucumu seperti butiran pasir. Nama mereka tidak akan lenyap atau punah dari hadapanku. Keluarlah dari Babel, larilah daripada antara orang Kasdim. War-warkanlah hal ini dengan suara sorak-sorai, kabarkannya. Siarkanlah sampai ke hujung bumi, katakanlah, Tuhan telah menebus hamba-Nya Yakub. mereka tidak berasa dahaga apabila Dia menuntun mereka melalui tempat-tempat yang tandus. Dia mengalirkan air bagi mereka dari batu pejal. Dia membelah batu pejal sehingga air memancar keluar. Tidak ada kedamaian bagi orang fasik. Demikianlah firman Tuhan.